Macam mana kita nak bagi function dia ni? Kita tekan mode 3 kali sebenarnya. Mode sampai kita jumpa EQN. EQN ni sebenarnya equation. Mode tekan EQN, tekan 1. So dia akan tanya unknown 2 atau 3. Unknown tu bermaksud anu. Ada berapa anu dekat dalam soalan tu? Anu tu unknown lah. Bermaksud ada berapa huruf. So let's say dekat sini equation ni, kita tengok dekat sini, dia ada satu je huruf kan? Huruf X, ini pun huruf X. Dia tak ada sini X, sini Y. Tak kan? So dia anu dia satu. Tapi unknown dekat sini tak ada yang satu. So kita kena tekan sebelah kanan. Ting. So dia tanya degree pula. Degree ada berapa? So degree 2 ke degree 3? So kita tengoklah highest fact, highest degree dekat sini ialah 2. AX kuat tambah BX tambah C. So ada 2 kan? Jadi degree kita pilih 2. So dia tanya apakah nilai A? So kalau korang perasan, ini nilai A. A, B, C kan? So A dekat sini ialah, A dekat sini ialah 1. Next, B dekat sini ialah, ni B, ni B, negatif 5. So C dekat sini ialah, C yang paling hujung, nombor saja 6. So kita pun masuklah dekat dalam equation ni. So A, kita tekan 1, tekan simbol sama dengan. B, negatif 5, tekan sama dengan. C, 6. So kita akan dapat, dia bagi jawapan kat calculator, dapat ke? X1 sama dengan 3. So, kita terus tulis jawapan tu. Calculator, thank you. Dah bagi jawapan. So, X1 sama dengan 3. So, satu tak payahlah. Or, atau kita tepat tekan lagi simbol sama dengan, sebab dia akan bagi jawapan yang second. So, X kedua ialah 2. So, ini 2 nilai dia. X sama dengan 2. So, ada 2 jawapan. So daripada 2 jawapan ni, kalau kita terus tulis macam ni, cikgu tahu lah kita guna kalkulator. Semua orang pun tahu kita guna kalkulator. Tapi korang akan hilang markah dekat sini sebab korang tak ada jalan kira. So instead of tulis je jawapan tu dekat bawah, kita mesti ada lagi satu step. Selalu kan ada parents yang dia complain. Dia cakap apa ni, anak dia banyak hilang markah. Jawapan betul tapi banyak hilang markah. Sebab apa-apa? Dekat sini memang dah betul, tapi korang hilang step. Dalam SPM sini ada markah. Dekat situlah step yang korang kena buat. Jangan lupa step ni. Jangan skip step ni. So macam mana kita nak dapat? Contoh dekat sini X sama dengan 2 kan. Bila kita nak letak kat atas ni, ibaratnya X sama dengan 2, kita nak jadikan jawapan dia dekat hujung ni kosong kan. So 2 ni kita pindah sebelah sini, dia akan jadi negatif. So X minus 2 sama dengan kosong. So dekat sini kita letak X minus 2. X minus 2 equals to 0. So sini dah equal 0. Sini X minus 2. Okay. So next, kalau yang ni pula, X, X sama dengan 3. So sekarang 3 ni kita tak nak, kita nak pindah di sebelah sini. So jadi X minus 3 equals 0. So equals 0 dah sama dah. Ini yang kita nak masuk dekat dalam bracket. So dekat sini dia akan jadi X minus 3. Okay? Ini simple. Okay, next kita akan pergi B. Ini soalan pecahan. Okay, yang ni korang patut tengok sebab student memang menghadapi masalah dalam soalan pecahan. Dia orang tak yakin dia orang boleh jawab pecahan. So, macam mana kita nak jawab soalan pecahan? Teknik dia ialah, bila kita ada soalan macam ni, kita boleh darab silang. Okay? Darab silang. Macam mana darab silang tu? Macam ni. Ini darab dengan atas bawah. Ini darab dengan atas bawah. Itu darab silang. So, bila kita nak darab silang macam ni, so X kita kena darab dengan X minus 4. Yang bawah ni 2 kita kena darab dengan atasnya, 5X minus 24. So, cara dia ialah kita letak dulu X, kita salin ni, lepas tu kita nak darab dengan ni kan, letak dalam bracket X minus 4. And then kita letak equal. Equal dekat sini. Next, dekat sini ada 2 kan? 2. Kita nak darab dengan yang ni. So kita letak bracket 5x minus 24. Okay. So, bila kita dah sampai dekat step sini, sini tak ada markah lagi. Bila korang dapat jawapan dalam bentuk ni, baru dia sampai first mark. So,
cara dia ialah kita nak darab dalam. So, macam mana kita nak darab dalam? So, bila kita nak darab dalam, X kita darab dalam X, X kita kena darab negatif 4 dekat dalam. 2 kita kena darab dengan 5X, 2 kita kena darab dengan negatif 24. Okay? So, X darab X kita akan dapat, bukan 2X sayang, bukan. X darab X ialah X square. Okay, ingat ni, X darab X square. So, X minus 4 minus 4X equals 2 times 5, kita dapat 10. 2 times X, kita dapat X dia. Sebab kat sini 2 times 5, kita dapat 10. Kat sini ada X, so letak X. So, minus 24 times 2, 48. Okay, dah dapat belum bentuk ni? Dah dapat ke belum? Belum kan? Ni belum lagi. Belum lagi sama dengan kosong. So, apa yang kita kena buat? Kita tak nak ini, kita nak jawapannya kosong. So, apa yang kita kena buat ialah kita kena pindah semua ni pergi sebelah kiri. Okay? So, sini maintain X square minus 4X. So, 10X. Nampak tak kat depan ni positif? Bila kita nak pindah je simbol sama dengan, kita nak pindah sempadan daripada positif, pindah sempadan dia akan jadi negatif 10X. Nampak tak kat sini negatif 48? Bila dia nak pindah sempadan, dia akan jadi positif 48 equals 0. Sebab semua ni kita dah pindah sebelah sini, so sini dia akan jadi 0. Okay? So dekat sini kita boleh solve. So dia akan jadi X square tak ada gang. Nampak tak kat sini negative 4X minus 10X? Nampak tak sini anu dia sama, X dengan X. So ini kita boleh gabung. Negative 4X dengan negative 10X kita boleh gabung, dia akan jadi negative 14X. Kat sini 48 tak ada gang, tak ada nombor lain. So positive 48 equals 0. Okay, sekarang adakah bentuk ni sama dengan ini? Nampak? Kat sini ada X square, sini ada BX, kat sini ada C. Yes, yang ni kita dah dapat. Dekat sini lah baru korang dapat markah. Nampak tak? Betapa penatnya korang kira dekat sini, markah yang datang dekat sini. So, dekat sini tak boleh ada salah lah. Lepas tu kena banyak try maths ni. Kena try, okay? So, bila nampak pecahan, kena darab silang. Okay? Inilah first mark korang. Next. Bila dah sampai dekat sini, apa yang kita kena buat untuk dapatkan jawapan? Ini bila kita dah capai bentuk macam ni, kita boleh terus guna calculator. And then kita pun try lah mode kita. Okay, equation degree kita 2. So, dia tanya apakah nilai A. So, kalau kita tengok A kita berapa? Kita nak cari A, B, C. So, A kita dekat sini 1. Okay, ini kita punya nilai A. B kita negatif 14. C kita 48. Itu nilai yang kita nak cari. So, A kita ialah 1. So, kita masuk calculator. Dia tanya A kita berapa? So, A kita 1. Lepas tu letak sama dengan. So, dia tanya B kita berapa? Negatif 14. C kita, kita kira 48. So, kita terus akan dapat jawapan X sama dengan 8. So, kita terus dapat jawapan X sama dengan 8. Or, korang jangan fikir calculator tu cari satu jawapan je. Dia ada dua jawapan sayang. So, X1 sama dengan 8. So, kita tekan simbol sama dengan. So, kita dapat lagi satu nilai X. Jawapan dia 6. So, X sama dengan 6. So, ingat tak, bila sampai sini, korang susah nak dapat markah sebab apa? Memang betul jawapan dia, tapi korang hilang step. Jadi, bila hilang step, korang hilang markah. So, step satu step yang sebelum tu korang kena buat ialah satu step dekat sini. First, kita letak dua bracket equal 0 dulu. Okay, so sekarang, panjangnya Muhammad Syaiful, biasalah ni soalan kebat, jadi panjang sikit, jangan risau. Tapi senang, kalau banyak kali try, boleh terus dapat jawapan. Jangan risau, keep on trying. So, bila dekat sini X sama dengan 8, so 8 ni kita tak nak dekat sini sebab kita nak equal 0 kan, jadi kita pindah sebelah. So, bila pindah sebelah, dia jadi X minus 8.
Ini pun sama, x equals to 6. Kita tak nak 6 dekat sini, kita nak equals 0. So 6 pindah sebelah, dia akan jadi x minus 6. Dah siap. Alhamdulillah, akhirnya siap. Syaiful janganlah rasa down. Jangan rasa down, okay? Kita mesti try. SPM nak dekat dah ni, cewa. So, inilah step yang korang kena belajar untuk persamaan kuadratik pemfaktoran. So, please make use your calculator. Tolong guna bagus-bagus calculator ni. So, saya ulang balik, teknik dia ialah kita nak susun, kita nak jadikan persamaan kuadratik tu sampai jadi macam ni. AX square tambah BX tambah C equals 0. Ini dia punya ultimate formula yang kita kena create. So, bila yang ni tak ada masalah sebab dia memang dah sama. So, boleh terus jump terus guna calculator. Ada dua step je lagi kita tambah untuk dapatkan markah. Tapi bila melibatkan soalan kebat macam ni, yang kena ada jalan kira. So, bila korang jumpa pecahan, please relax. Tak perlu nak gelabah. Okay? So, kalau jumpa pecahan, darab silang sahaja. Darab silang je. Okay? Kalau dekat sini X, lepas tu dia ada X sahaja. Kalau dia tak ada dua ni kan, dia ada X sahaja. So, apa yang korang buat ialah kalau nak darab silang, korang letaklah bahagi satu. X bahagi satu dapat X balik. So, kita sini kita darab je lah silang. Okay? So, bila kita darab silang, kita kena darab dalam. Kelemahan student form 3. Form 3, korang dah form 4. Kalau kelemahan student form 3, dia selalu skip yang ni. Dia nampak sini negatif 4. Tapi dia pergi tulis X darab X, X square. X darab 4, dia jadi 4X. Sini dia letak positif. Itu kelemahan student form 3. Dekat sini lah penyebab hilang markah. So, step by step. So, darab dalam, pastikan ada positif, ada negatif. Bila dah dapat macam ni, yang mana yang sama kita boleh solve. So, dekat sini, ultimately kita nak bentukkan dia dalam bentuk ni. AX square tambah BX tambah C sama dengan kosong. So, bila dah dapat sama dengan kosong, barulah korang boleh start guna calculator. Bila dah dapat jumpa calculator, jawapan calculator, jangan skip step ni sebab step ni ada markah. So, instead of X equals 8, sini ada negatif. Biasanya kalau sini positif, sini letak je negatif. Kalau sini negatif, sini letak je positif. Macam tu. Okay? Alhamdulillah, dah siap. Yes. Okay? Kalau rasa video ni bermanfaat,